Hari ni kita nak terangkan sedikit lah mengenai bab AC to DC tu. Ramai tak apa nak faham kan. Okey, ni untuk connect lampu belakang. Lampu belakang korang potong je warna biru. Yang lain jangan kacau lah, kau cabut daripada soket ni dan korang cari warna biru, korang potong macam ni. Boleh? Mudah ni, paling senang lah. Senang je korang potong macam ni saja. Yang ni nanti kita akan balut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan gamau kita. Jangan lupa subscribe bawah. Subscribe itu klik bawah. Pakai sapu awak-awak lagi. Okay bawah. Lacong. Sebab benda ni dah tak gunakan lagi. Jadi korang nak buka benda ni memang susah sikit. Korang kena gunting dulu benda ni, getah ni, sampai sini. Korang buka lah tape-tape semua ni. Yang ni nanti kita nak balut. Bukan nanti lah, sekarang si balut. Kita balutkan dia. Sebab memang tak guna PAC. Sebelum ni saya buat Swiss. Jadi ramai orang tanya tak faham. Jadi kerana tak faham, saya buat balik wiring. Biar korang senang faham. Tak nak pula nanti short. Pastikan benda ni balut elok-elok. Sebab benda ni ada api. Kalau kena body ke apa ke, boleh menyebabkan lintas pintas dan sebagainya lah. Putus view korang lah, apalah kan. Tutupkan kat atas dia dan pusingkan sekali lagi. Korang balut lah. Ikut suka korang lah, atas kabiti korang. Yang penting balut. Balut je. Kalau korang nak buat double pun double lah. Sebab api ni memang kita tak gunakan langsung. Kita tak perlukan lagi api ni. Kita nak pakai wire ni saja. Ambil kuat pula punya motor. Lepas seterusnya kita sambung daripada wire. Korang carilah wire yang tebal sikit lah. Tebal daripada yang asal. Kalau korang nak compare tengok. Dan ada tebal. Jadi korang balut je. Ni kira detail lah ni. Depan muka dah tunjuk ni. InsyaAllah kita nak cuba buat sendiri. Tak nak hantar kedai dah. Kalau boleh lepas ni kita buat semua sendiri. Hantar kedai pun benda-benda penting lah. Takkan korang nak beli mesin bottom block dan sebagainya kan. Kita nak jimat. Okay, kita balut dulu. Barang yang diperlukan adalah wire, tape hitam. Asal tape hitam ni lah. Lepas tu kalau boleh Swiss. Korang kena ada Swiss sebenarnya. Untuk mengelakkan lampu korang ni cepat bakar. Dah selesai macam ni kan? Korang dah tarik wire kan. Korang sambung balik soket dia ni. Korang sambung balik. Pastikan tak ada apa kata, tak ada apa sambungan-sambungan dia ni. Korang sambung balik. Benda ni kena sambung balik. Sebelum tu kau tape dulu sekali. Okay. Saya cari pisau tak jumpa. Tarik-tarik tu putus benda lain lah. Okey. Lepas tu korang sambung. Sambungkan balik. Dah. Macam tu je. Yang ni tadi kita kena tarik. Kita kena tarik masuk dalam untuk korang lah. Atas cavity korang lah. Saya suka pakai cable tie sebenarnya. Kita tarik je masuk dalam ni. Masuk dalam ni. Tumpang-tumpang. Nampak? Tumpang bawah ni. Selagi boleh tumpang, kita tumpang. Tumpang lagi. Nampak muka saya? Tak nampak lah. Padam muka. Okay, kita pusing kat sini. Ikutlah kat mana rasa berkenan tu, letak je lah. Tapi seelok-eloknya jangan buat style macam ni. Korang kena letak cable tie. Berbelit lidah aku. Korang kena letak lah cable tie untuk mencantikkan lagi. Okey, yang wayar api ni macam biasalah saya tarik daripada wire brake.
Kalau korang tengok soket brake yang kita tekan brake kat bawah ni, ambil wire yang warna koko coklat ataupun api yang ready standby. Bila buka switch dia ada standby api, bukan kata kena tekan brake bawah ada api. Jadi korang ambil daripada wire yang masuk api dan terus keluar ke atas. Daripada sini terus ke atas. Dia pergi ke dalam atas ni lah, ikut-ikut je. Sementara ni untuk pengetahuan korang, ambil sini sebab sini adalah yang terbaik lah untuk lampu. Tempat lain pun banyak, jadi saya ambil sini. Nak ambil mana pun, janji tak lebih daripada, kalau DC tu watt dia tak lebih daripada 15 lah, 16 ke. Kalau pergi ke 16 tu bahaya lah. Kalau boleh cari yang rendah lagi bagus, 12, 13, 14. Kalau 15 tu boleh lagi lah, kalau 16 sudah bahaya lah. Untuk LED okey je, kalau untuk mentol makan bak biasa tu dia akan menyebabkan panas dan putus, beli baru. Itu je lah efek dia lah. Kalau nak bezakan dia dengan LED, lebih baik pakai LED. Lampu brek belakang pun dah ada LED sekarang, tapi kurang cerah sikit. Saya pun tak minat sebab tak cerah, pakai mentol biasa je. Bila pakai cover merah, boleh beli mentol kuning je, mentol RM2-3 ni. Okey, faham eh? Wire belakang warna biru, yang ni api dia. Nanti kita pergi ke step seterusnya lah, senang je. Jom. Okey, yang pertama korang harus, ni depan punya lah, korang harus buka soket ni. Yang pertama korang buka dulu, buka soket merah ni. Okey, lepas tu saya nak cabut wire warna biru hitam. Korang tengok kat sini dia ada warna hitam sikit, biru hitam. Jadi nak cabut dia daripada dalam. Okey, korang cari benda yang kecil, yang halus je, test pen ke dan sebagainya. Kalau boleh halus pada test pen sebenarnya. Jadi untuk tekan dia punya dalam ni, satu tangan, satu jari lagi kat belakang lah kan. Korang paksa benda ni dan korang cabut. Tekan kat dalam ni, korang cabut. Tekan juga dalam. Okey, dah pun keluar. Macam ni je. Yang ni sebenarnya api pergi ke Swiss. So api ni akan pergi ke Swiss. Dia sebenarnya satu wire je untuk lampu besar, lampu kecil. Tapi bila api datang, dan satu lagi akan keluarkan warna hijau, dan satu lagi akan keluarkan warna kuning. So api daripada AC tadi, daripada bawah, akan salur kepada sini. Okey, kau faham eh? Dan kita pasang balik soket dia. Pasang balik bos. Okey, yang lain ni ada signal, horn, semua ada kat sini lah. Body. Lepas pada tu, korang kena sambungkan. Kalau kita tak percaya, kita test dulu. Wire ni saya sambung dengan api brake tadi, dan kita test dulu untuk kepercayaan. Kadang-kadang orang tak percaya kan. Okey, kita test tengok. Test tengok, belit biasa-biasa je. Tengok saya test dulu. Nampak? Okey, dia menyala. Dua-dua menyala. Alright, lepas tu off. Kita offkan balik. Cabut. Jadi wire AC daripada bawah tu kita tak gunalah, sebab benda ni dah cabut kan. Jadi baru kita ikat dekat dia punya sini lah. Pastikan kemas lah, jangan bagi ada longgar-longgar. Kalau boleh korang masuk dalam lubang ni, kalau tak boleh korang belit je. Saya suka buat macam ni sebab nak bagi orang kata apa, kalau andai kata lah anda tak nak menggunakan ataupun anda tak suka lah, korang boleh cabut je dan korang boleh pelak balik je benda tu. Tak ada masalah pun, sebab saya tak suka potong wire, potong wire ni. Tu cara saya lah. Okay, janji benda ni dah kemas, tak boleh nak tarik kan. Dan korang kena balut dengan black tape. Okay.
sebelum ni saya buat soket tu, switch tu, yang video sebelum ni, lampu besar dia boleh on, tapi lampu kecil dia kena pakai switch. So sekarang ni bila saya buat macam ni, lampu besar ke lampu kecil ke semua kena pakai switch. Tak boleh lah pakai on lampu besar. Dulu kalau macam emergency lah kan, andai kata kereta nak keluar simpang ke, saya buka lampu besar, tak payah on switch, so dia akan menyala lah. Jadi sekarang ni dia kena buka switch lah untuk menyalakan tu. Balut bagi kemas eh, sebab benda ni tak nak bagi short sebenarnya. Tujuan balut ni tak nak bagi sentuh antara satu dengan lain dan menguatkan lagi ikatan wire yang kita modify tadi. Dah pun selesai. Ini ingat eh, ini untuk api ke ni. Tapi sebelum tu, sekarang ni api akan masuk ke dalam sini. Tapi sebelum masuk kat sini, kita cutkan dengan switch. Korang faham tak apa saya nak cerita? Jadi bila switch tu on, maka api ni dan juga api belakang sekali, so dia akan on lah. Jadi kita akan gabungkan dia punya wire macam ni. Kita akan gabungkan antara dua wire ni. Jadi terlalu panjang sangat kita nak juga, nak pendek sikit. Kita gabungkan dua wire ni untuk api depan dan api belakang. Okey eh, jom kita potong dulu. Jadi jangan guna cara saya, berbahaya. Sebenarnya nak mudah je, lambat guna tayar. Kalau korang ada kata wire tu, ha, terbaik lah. Kata wire tu beli kat DIY awal je. Okay, joinkan antara dua ni. Kita joinkan dulu. Okay, lepas pada tu, yang ni kena perlu pasang soket macam ni lah. Korang beli soket ni lebih kurang dalam 30 sen satu, supaya dia tak bersentuh. Kalau sentuh memang menyala, tak ada switch lah maknanya. Sekejap, mana switch saya? Okay, kita masukkan balik pit. Sekarang saya nak test ni. Yang pertama saya pasang api dulu kat switch ni. Kalau korang tak nampak, nampak tak switch yang saya pasang sebelum ni? Switch ni tapak belakang dia lah kira. Saya bawah dulu, yang paling mudah. Nak test je dulu, bukan pasang pun. Test je dulu. Ambil test motor belakang. RHJ. Okey. Kita tengok eh. On. Atas. Bawah. Atas. Bawah. Off. Okey. On. Atas. Bawah. Terbaik. Okey, cabut dulu. Kita kena pasang dulu kepala dia, baru kita akan test lah. Itu sajalah saya nak terangkan pada hari ni. Kalau ramai kita tak tahu, saya tak tahu macam mana nak terang. Okey, ini daripada api. Okey, wire koko coklat ni daripada api break yang saya tarik tu lah, untuk DC kan. Saya tak pakai modified coil ke apa, dan saya tak nak tambah rectifier. Saya guna yang benda yang ada saja. Dan yang ni, satu ni pergi ke wire warna hitam. Wire ni hitam biru tadi kan, satu wire ni. Dan satu wire lagi ni, yang satu ni ke bawah belakang ni adalah untuk lampu belakang. So kalau saya buat ni tak ada masalah, dia kecil besar pun lampu belakang tetap menyala lah kan. Sebab dia direct. So benda ni tugas dia, dia supply current. Kalau kita pasang direct, contoh anda tak ada switch kan, anda buat direct je. Anda on. Okay, anda on, dia terus menyala. Lampu kecil ke lampu besar ke, dia terus menyala. Okay, jadi saya tak buat dah macam tu. Sebab tu saya matikan dengan switch, supaya bila saya nak guna saya pakai. Tak nak guna saya off, off semua sekali lah. Kecuali lampu meter. Itu saja senang. Jadi kalau anda tak faham juga, tak tahu macam mana lagi saya nak terangkan, ini paling mudah lah ni. Detail lah ni, full detail untuk wiring. Lepas tu soket ni korang beli-beli dekat kedai lah. Korang nampak tak? Soket pula dah. Apa tu switch? Switch ni korang beli-beli kat kedai. Jadi senang bila on off ni, senang dekat sini. Ada juga yang jenis macam saya pasang ni, dia apa, di double signal, dia ada switch macam ni. Semua cantik.
terpulang pada individu lah, nak yang bulat ke yang petak ke. Jadi saya pun dah tebuk dah, tak boleh nak modify lagi. Kalau saya nak buat petak, kena beli petak besar lah. Jadi itu saja cara. Sebelum ni saya sambung direct kepada hijau. Jadi lampu besar dia tetap menggunakan, faham tak? Lepas ni lampu besar tak menggunakan lagi api lain. Semua tetap menggunakan api daripada DC. Sebelum ni bila saya sambung ke hijau ni, dia hanya lampu kecil saja menggunakan DC. Lampu besar menggunakan AC. So sekarang ni saya cutkan api daripada AC. So tak adalah guna AC daripada lampu belakang, lampu depan, semua tak ada guna AC lagi. Dah menggunakan lampu DC. Kau faham tak DC tu? Direct current lah maksudnya. Jadi saya tak pakai lah lampu AC daripada coil magnet tu. Sebab timing dia tak stabil kan. Nanti kita test macam mana feedback dia. Okay, variable lacok. Okay, test dulu projek kita on switch dan on dia punya button lah kan. Alright, nampak tak? Api besar, api kecil. Ni api besar, ni api kecil. Macam mana? Okay tak? Jadi nak off balik, tutup je sini, settle masalah. Okay, kalau nak tengok yang ni, boleh tengok ada link kat atas. Ni. Alright, test lampu belakang pula. Okey, dah pun selesai projek untuk lampu DC, AC kepada DC, projek kali kedua. Sebelum ni korang ramai tak faham, so saya wiring balik daripada belakang, depan, daripada punca, mana api dia nak cari. Jadi mudah. Jadi kalau anda tak faham, tak tahu nak cakap apa, anda boleh komen kat bawah lah. Jadi kalau tak faham juga, anda hantar bengkel je lah. Anda tunjuk kat video saya kat dia memang confirm tahu lah. Tapi kita nak ajar sebenarnya suruh buat sendiri, bukan nak hantar bengkel. Kalau nak suruh buat sendiri, maknanya kalau buat video untuk hantar bengkel, baik tak payah kan. Jadi kita nak buat video supaya anda buat sendiri, jimat duit dan berbaloi. Itu sajalah projek untuk lampu kita kali ni. Memang cerah. Kalau kita nak tengok headbeam pun boleh. Kita buka headbeam . Headbeam dia cerah. Ni biasa ni headbeam. Jadi senanglah untuk projek kali ni. Jadi terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Kita jumpa lagi di video berdatang, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Lacong. Jangan lupa subscribe boh. Kalau tak malah nak buat video ngajuk lah. Boleh.